Gli, kucing yang terkenal sebagai penjaga Hagia Sophia, dilaporkan mati selepas sakit sejak September lalu. Berita kematian haiwan berkenaan dikongsi menerusi akaun media sosial Gubernur Istanbul Ali Rilikaya. Menurut Rilikaya, beliau berasa sangat duka cita atas kematian Gli. Kucing Hagia Sophia itu dirawat di klinik haiwan persendirian di Leuven sejak 24 September. Gli kemudian disahkan mati kerana usia tua. Kucing betina itu menjadi begitu popular pada 2009 selepas Presiden Amerika Syarikat ketika itu, Barack Obama, mengusap haiwan terbabit.